Sidang jumaat yang diberkati Allah. Cendekiawan-cendekiawan Islam, ulama-ulama Islam, ahli politik Islam sedang mencari titik-titik formula bagaimana nak satukan umat Islam terutama sekali di bumi Pulau Pinang dan Malaysia. Apa dia tuan-tuan? Ulama sedang berfikir Ahli akademia sedang fikir Ahli politik sedang berfikir Bagaimana nak rapatkan ukuah umat Islam Selagi mana sembahyang berjemaah sahnya tidak rapat Selagi itu tidak ada perpaduan di kalangan kita Nabi SAW berpesan Dengan tegas sekali Apabila kita bersemayang berjemaah Make sure saf kita shoulder to shoulder fit to fit bau sentuh bau kaki sentuh kaki itu formula Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar al-Khattab radhiyallahu anhu Abu Zal Al-Gifari menggunakan pedang meluruskan saf ummah Nabi kata apa lagi? "Jangan biarkan lorong ataupun ruang antara kamu" Sesungguhnya syaitan akan melalui itu Syaitan apa? Nabi berkata Bila mana kamu tidak merapatkan saf Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan rapatkan hati kamu Allah subhanahu wa ta'ala akan campak balik jema Solat jemaah itu Seperti kain buruk Sidang Jumaat Datang ke masjid Mesti ada matlamat Bukan sekadar kita menunajat kepada Allah. Bukan sekadar kita bersembahyang dan berdoa kepada Allah. Tidak. Tapi ini tempatnya perpaduan dan kesatuan umat. Tidak ada tempat lain yang lebih baik dan lebih strategik. Melainkan rumah Allah menyatukan dua insan. Walaupun mungkin berlainan politik. Mungkin berlainan bangsa, mungkin berlainan budaya, mungkin berlainan cara makan, tetapi apabila kita berada dalam saf, make sure sentuh bahu dan kaki sentuh. Kalau tidak kata Nabi, Allah campak solat jemaah itu seperti kain buruk. Dan bukan sekadar itu, Allah akan juga mempecah belahkan hati-hati. Formula-formula perbanduan ini tidak diajar di universiti atau di parlimen. Hanya madrasah Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan saya pesan terutama sekali pada diri saya tuan-tuan di Pulau Pinang dan Malaysia. Rapatkan sah. Kalau nak main masjid kalau tak mau rapatkan sah duduk makan cokorok di rumah. Lebih baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rapatkan hati umat yang semakin berpecah kerana berbeda pendapat. Kita boleh berpecah walaupun satu kupang nilainya. Itu sebab kita di bumi Palestin tiap-tiap hari kita dibunuh dan paling terkini dalam satu bulan kafir lahanatullah yahudi israel lahanatullah ya ajmain dia bunuh anak-anak kecil di depan mata kita. Dunia menyaksikan satu pukulan tujuh bilion umat Islam menyaksikan. Lima puluh delapan negara-negara Islam menyaksikan pembunuhan anak-anak kita tiap-tiap hari di bumi Palestin. What can you do? What can you say? I just see. Oh, I see. Alangkah bahagianya kalau Umar Al-Khattab hidup di zaman ini tetap akan berlaku. Bukan hidup seperti Dayus. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kepahaman Islam dan marwah Islam.